Saya nak cerita sini ayah ibu dengar buat bui molek-molek. Negeri siye di hari ni sudah lulu. Sudah lepas lima perkara unik-unik hak sah. Satu, daun ketong boleh jual tak salah. Ganyo boleh tanam. Deh, boleh tanam lah ni, dok jual ketek-ketek dah tu. Yang ketiga, siapa dia nak buka kelek arak? Nak jual arak boleh, gicuk tabian boleh jual tak salah dengan kerajaan. Eh. Ni, kita dok bimbing dak anak kita tak reti agama, ia tak pergi dengan undang-undang hak Tuhan. Ia pergi dengan undang-undang hak negeri. Hak yang keempat, yang kelima ni perhati molek dah. Yang keempat, siapa dia? Anak dara, orang bujang, hak nak jual tubuh. Boleh cuk tabian tak sama. Ni lepas undang-undang ni. Dalam keadaan tak ada cuk tabian, cuba pergi buka lah telefon di hari ni. Tak tahu berapa ribu anak Melayu kita jual tubuh lah telefon ayah ibu. Di hari ni. Ada 2,200 malam, 300 malam, 500 malam. Kita orang tua kita dah tahu anak kita dah kaji kau jalan, kau naro, kau tanin. Bukan orang busa, bukan orang siya anak Melayu. Kau nama Minuh, nama Esok. Ni lah ni ada dah ni, beribu-ribu lah telefon ni. Dia jual tubuh. Kita nak pergi murih tak boleh. Kalau kita murih, ya pergi hadu. Dilopak, kita orang tua masuk go. Ni undang-undang baru, tak apa ustaz. Undang-undang untuk orang bakok dok. Kita dok dari siang ni. Akan mengalir, mari sini. Akan sapa, mari sini. Ni. Hak yakin sekali undang-undang hak lulu ayah ibu iaitu Nabi Nuh kau Nabi Luk kelik mari semula dah. Lagu mana dia panggil? Istilah orang mengaji dia panggil LGBT. Fok Nabi Luk kau Nabi Luk dulu nikah tino sama tino jaten jaten learning ada. Anak kita duk kena mengaji di Surat, mengaji di Legok, mengaji di Bakok, mengaji di Meco, mengaji di Chiang Mai. Duk kena jatuh sama jatuh, boleh nikah. Boleh nikah lah. Kita tak jauh, kita tak uwi anak kita nikah jatuh sama jatuh. Anak duduk di tempat, kita orang tua masuk go. Tino, kita kena tino sama tino. Boleh nikah sama tino. Anak kita asalnya beranak jadi jatuh tapi mari bergalak ni jadi tino, boleh potong kemaluan wak pun jadi tino. Ada dah lah ni ramah benar. Ya pakak wak meeting hari foyo kelo kodok becok kodok telanjang kita tak tahu kita tak kapur ni ayah ibu ada banyak dah lah ni for agility ni jatuh duk kena sama jatuh tino duk kena sama tino ni ramah benar ni. Jauh kawasan kita ni ya. Ni undang tak tuhe tak boleh hare bo mari undang-undang toru undang-undang kape kata boleh pas kita orang selain nak hidup mana. Kalau kita tak pagar dengan ajaran agama kepada anak kita, kalau kita tak wui kepentingan pendidikan asuhan kepada anak kita agama acuh bih lah. Sabik tu saya kata anak kita saya ayah ibu. Anak saya kita tak gimana lah ni. Kita takut siapa. Kita wis siapa ngajak anak kita.